Kita upah orang yang baca Quran ha, Dengar ni pelajar Tak kira lah sepuluh ringgit satu juzuk ke Selah kain ke Atau Gak apa dia lah ni ni Bahasa sini isi borang ni kan? Isi borang Soalnya sore lima puluh ringgit Bapak puluh ringgit Boleh tak boleh Kata di Ibn Abil Iz Dia kata Wa ammas ti'jaru kita upah orang baca Quran kemudian sedekahkan pahala kepada orang mati fahaza lam yafalhu ahadun minas salaf tak ada ulama-ulama salafus salih dulu upah orang yang baca Quran tak ada wala amara bi ahadun min aimmatid din tidak ada imam-imam yang besar dalam agama ini imam yang pak ke siapa melaku demikian baik tadi ibnu umar ibnu umar tak suruh tak suruh tak upah dia suruh baca isu kita sekarang ni masalah mengambil upah, mengambil upah. Hmm. Ulama berbeza pandangan tentang kita ambil gaji mengajar Quran. Itu lain. Sebab kalau kita tak ajar dia, dia tak pandai. Maka kita kena ajar. Mana kita bukan ambil upah Quran, ambil upah masa kita mengajar Quran itu sampai dia pandai. Adapun uh, ambil upah apa dia ni? Maka as-sawab kata dia ulama pahala tak sampai kepada orang mati kalau dia buat amalan tidak kena Allah kenapa baca Quran ni 3 juz baca tu boleh 30 nah tapi kalau tak ada 30 baca tak baca Quran hmm, huh, berambak nak baca Quran ha, ini menunjukkan bahawa dia baca Quran kerana apa kerana ha, nak nak ambil upah maka ulama di sini khilaf ulama ada yang mengatakan tak sampai pahala boleh upah boleh wa amma qira'atul qur'an wa ihda'uha lahu tatawuan bighayri ujratin kalau kita baca quran kita bagi pahala tanpa upah fa hadza yasiluhi ilaihi Dalam kita ni kata sampailah pahala kama yasilu thawabul sawmi wal haji sebagaimana sampainya pahala puasa dan haji baru-baru ini ada sebuah mak tapi buat tawaran ngambil upah baca quran pada waris telah mati bayaran 10 ringgit dikenakan untuk satu kepala siapa minat minta nyerahkan nama si mati berserta dengan bayang ruang bolehkah kita sertai jawabnya boleh kerana bacaan dengan upah ini berlaku khilaf di kalangan ulama-ulama dalam mazhab maliki pendapat yang utama memang perkara ini memang dibenarkan neh yang ada khilaf dalam mazhab kita syafi'i neh ha, jika maknanya dengan minta upah ada dipertikaikan tentang hasil pahalanya jika tidak dengan mengetik upah Haa, maka tidak dipertikaikan pahala Walau bagaimanapun pandangan ulama-ulama syafi'i dan jumhur ulama mengatakan adalah dibenarkan jika tidak berkosak kepada upah tetapi diberi upah maka hukumnya harus walaupun baca Quran kerana kia dengan hadis Abu Sa'id Al-Khudri yang dapat 10 ekor kambing baca surah Fatihah buat bab JKK kena ketik di Skopje <coughs> Ada orang baca Quran, Nabi kata sebelum kiamat nanti. Ha? ada orang yang akan baca Quran, yaqrauna Quran wa yasaluna nas Baca Quran tapi minta upah pada orang. Ha tu ada minta upah baca Quran untuk mayat ni. Ha, nak baca Quran sedekah tu khilaf. Tapi dia cari apa ni dia kata mai 3 4000 kau baca Quran untuk buah hang. Oh dia upah. Pasal apa? Dia kata, aku hantar pahala api. Dia kata, pahala tu nak buah dalam kotak lah apa? Dia tanya dah. Ha? Dia nak baca Quran, tak apalah. Kita duduk, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yulad, walam yakullahu kufuan ahad. Ya Allah, kalau ada pahala bacaan ni, bagilah ke ayah saya. Yang ni, ulama khilaf. Hal ni. Ha, Qaul asal Imam Syafi'i dia kata tak boleh tapi la mazhab Abu Hanifah dan selainnya kebanyakan para ulama menyatakan tidak mengapa hal ni maksud dia boleh baca. Allah kalau Allah Taala terima doa dia dapatlah pahala tu kat pak dia ataupun kat kawan dia. Kalau Allah Taala tak terima pun pahala bacaan dapat pada pada dia. Ni baca qul Allah bagi minta duit kat orang. Ada setengah tempat tu. Ah ha, dia kata Main nak buat untuk pang Ha. Buat macam mana? Dah mati dah kata. Dan yang kami buatlah. Ada hak pakej 5000, hak 7000, mai. Hak 7000 tu macam mana? Kita bagi kat dia 1000 punya zikir. Weh banyak. Dak. Patu hangpa nak zikir sampai 100000? Tak, dah, dah zikir dah. Dok ada si, dalam simpanan. Orang bayar je. Zikir yang 1000 tu kami serah berikan pada bapak kau. Dia buat angkat macam tu. Ha oh, bukan cerita main-main ni betul eh. Bayar tujuh ribu. Kalau kita buat kuih, kita nampaklah kuih depan kita. Betul tak? Ha? Kalau kita buat, ha? kita buat apa? Ha? Kita negar reta, reta nampak depan kita. Pahala ni bukan hak kita punya, Tuhan punya. Macam mana kita boleh jual pahala Tuhan ke orang? Orang yang baca Quran untuk dapatkan duit, dapat pahala tak? tak dapat pahala. Kalau tak dapat pahala macam mana nak bagi sedekah pahala tu kat orang? Arab kata faqidu syai la yu'ti. Orang yang tidak memiliki tidak memberi. Orang kata oh depa ni ada ulama kata bacaan Quran sampai. Kita bukan bincang ulama kata bacaan Quran sampai tu. Kita bincang yang duk ti ambil duit orang tu. Jadi jadi satu bisnes online pula bulan-bulan puasa. Siapa yang nak buat kat pak dia, satu borang 20 ringgit. Dan saya kenal, sebahagian kawan-kawan, saya tahu. Seribu orang masuk tuan-tuan, 20 ringgit. Berapa dapat? 20 ribu. Dalam puasa. Dia kata, ni saya bagi pahala. Kita pahala untuk kita pun belum tentu lagi ni. Nak pergi hantar kat orang ni. Eh. Tapi kalau kita baca, minta Allah bagi pahala pada dia, tak apalah. Kan, kita tak ambil duit kat orang. Barang kalau kita order, duit bayar. Barang tak payah, apa kita kena buat? Duit kena bagi balik lah. Dia kata, barang kau order itu tak sampai lagi. Allah tak sampai. Tak boleh buat, dia tak. Ambil balik duit. Kalau tidak tak bagi duit balik, dosa. Dosa. Kalau kita pergi order pahala kat dia, mana macam mana kita tahu sampai ke dah? Ha? Ha? Bukan. Dia kata, dia ni orang nak baca Quran pun tak boleh. Dia pandai pusing. Bukan orang pasal baca Quran. Orang marah pasal. Ambil duit tu. Ha? Ambil duit. Okey. Okey. Sampai ke pahala kita upahkan orang untuk baca Quran ke orang mati. Ya Allah. Sebab sampai tak sampai ni saya... Sampai pahala boleh sampai tak boleh sampai. Saya ikut Mazhab Syafi'i yang kata boleh sampai lah. Saya ikut mazhab Syafi'i kata boleh sampai. Tapi sampai ke saya tak tahu. Betul sampai ke saya tak tahu. Kalau macam tu macam boleh beli-beli pula pahala. Itulah kita kata kita tak tahu sampai sebab tu orang buat package pahala 20. Dulu saya tengok dekat Johor bukan Johor melakukannya tapi dekat Johor dulu ada package. Package 20 pahala, package 20,000 pahala, package 40,000 pahala. Gila punya. Ha, yang tu merapu. Yang tu merapu. Kita kalau kita nak pi baca Quran dan kita nak niatkan moga-moga ia sampai kepada kepada kawan kita arwah kawan kita boleh tak? Saya mengambil pendapat kata boleh. Tapi dia bukannya buat buat majlis tertentu, bukan? Dia kita kata kita doa buat amal soleh ya Allah, sayang aku kepada kawan aku moga-moga ada manfaat kepada dia, moga engkau ampunkan dosa dia berdasarkan daripada amal soleh aku ini ya Allah. Boleh tak yang tu boleh? Tawasul dengan amal soleh. Ya, memang dia tak sebut untuk sedekah kan. Tetapi kita tak boleh nafikan ada fuqaha yang menggunakan kias dalam masalah. Kias dengan sedekah, kias dengan. Saya sebut ni bukan saya nak kata pandangan tu mesti tuan-tuan pilih. -tuan, Kalau tuan-tuan setuju dengan pendapat baca Al-Quran tak sampai kepada mayat, okey, ada kaul yang kata memang tak sampai. Tapi jangan pergi ingkar pandangan orang yang kata sampai. Kerana benda ni dalil berbeza-beza. Mereka guna kias dan benda ni Hambali yang sebut. Dan sebahagian ulama' mazhab syafi'i juga setuju. Yang galangan mutakhirin ni. Yang kita tak setuju, buat kenduri. Ha, kenduri lain. Kenduri kita buat, kita mematikan sunnah yang Nabi suruh jiran bagi makan pada keluarga. Ha, yang tu memang kita setuju. Tak ada. Kenduri malam kematian yang dibuat oleh keluarga. Adanya, jiran bagi makan pada keluarga si mati. Yang tu sunnah. Tapi bacaan Quran, khilaf di kalangan para ulama. <tuk tangan> kalau dia baca, orang tu baca Quran, persedekahkan pahala. Lepas tu orang datang bagi duit kat dia, nah bagi duit. Yang tu okey. Tapi kalau dia letak harga, yang ni pun ada perbezaan pandangan di kalangan fuqaha. Saya cenderung untuk kata bila dia minta bayaran, maka keikhlasannya nampak boleh dipertikaikan. Maka apa yang nak dihantar bila dia tak ikhlas baca? Orang tak ikhlas baca tak ada bahala kan? So apa yang nak dihantar? Beza kalau memang dia baca, tiba-tiba orang bagi kat dia. Oh, terima kasih lah bagi tu ada beza. So kita bezakan dua. Tetapi masih ada fuqaha yang kata boleh ambil upah dan minta upah, boleh. Tapi saya tak setuju dengan pendapat tu. Minta upah ni menunjukkan dia tak ikhlas. Okey. Tidak ada pengkhususan surah-surah tertentu uh, disebut dalam hadis yang sahih. Kalau ada pun tadi Ibn Umar lah disebut pasal Fatihah kan Dengan Baqarah kan Tapi hadis itu pun uh, tidak sahih sebenarnya Maka kalau nak ikut pendapat para ulama Dia kata bacaan Quran Bukan bacaan surah-surah tertentu Apa saja daripada Quran Kalau kita nak ambil pandangan Hanbali itu Kita boleh baca dan kita sedekahkan Cumanya ada riwayat yang menyebut tentang bacaan Yasin Pada orang yang nazak dan orang yang belum dikuburkan Yang itu sabit daripada amalan sebahagian salaf Maka Yasin itu adalah Selain daripada itu Al-Fatihah. Ada ke Al-Fatihah hadis yang sahih tidak ada? Yang sebut Yasin tu pula memang ada dalam Sahih Ibn Hibban, walaupun Ibn Hibban mensahihkan dia tetapi uh, ulama lain mendaifkan, cuma di, dikuatkan oleh amalan salaf. Sebenarnya bacaan Yasin kepada dia sebenarnya lebih kepada orang yang nak meninggal. Yang Nabi sebut iqra'u Yasin 'ala mautakum tu sebenarnya untuk orang yang meninggal orang yang nak meninggal orang yang azab kita bacakan yasin pada dia seperti mana nabi sebut dalam hadis laqina mautakum la ilaha illallah Aja orang yang nak mati ni la ilaha illallah kenapa baca yasin di sisi dia kerana dalam yasin tu ada cerita pasal akhir akhirat supaya dia bersedia dia bertaubat kerana dia kita nak bagi isyarat kat dia sebab kita baca quran ni kan bila kita baca quran ni kita bagi nasihat yang indirect pada dia. Kan tak elok orang kita tu. Kau nak mati eh? Ingatlah. Taubatlah. lah. So, dia macam kurang adab sikit lah. Takut-takut dia hidup lah lepas tu. Kan? Dia datang pula kat kita. Kan? Ha, aku dah hidup balik. <laughs> Jadi tu di antara hikmahnya. Cuma, fukaha dia meluaskan. Dia kata, mauta ni bukan hanya mauta. Bila sebenarnya disebut mauta, dia bukan hanya pada orang yang nazak, dia juga merangkumi orang yang mati yang belum dikuburkan. Maka ish, khilafnya tu pada per perkataan mautakum. Mautakum. Wallahu taala alam. So dia tak ada khusus lah Al-Fatihah, Al-Fatihah. Sebenarnya perkataan Al-Fatihah, Al-Fatihah dalam dalam media sosial ni elok kalau kita ubah kepada perkataan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Paling tidak kita mengamalkan sunnah. Tukar daripada Al-Fatihah, tukar kepada Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu wa anhu. Apa hukum mengambil upah baca Al-Quran? Apa hukumnya? Aku nak jawab, saya juga kena jawab. <laughs> Kalau tak tahu, Allah wa a'lam. Itu lebih baik. Saya sudah menulis satu buku tentang mengambil upah baca Al-Quran. Seorang sahabat Diminta oleh sahabat yang lain untuk baca Al-Quran Setelah baca Al-Quran, dikasihnya Busar panah, tahu busar panah? Ditanyakan kepada Rasulullah, Salam Kata Rasulullah, Salam, kalau engkau ambil busar ni, engkau ambil daripada binaka Maka dikembalikan Saya bawa lebih 20 dalil Quran dan hadis, dan atas sahabat Haramnya mengambil upah baca Al-Quran Tetapi, kalau mengajar Al-Quran Ambil upah tu mulia Bezakan Datangkan daripada Mesir, ambil upah untuk baca Al-Quran jadi imam Apakah di sini tidak ada orang yang boleh baca Al-Quran? Sebenarnya tidak boleh Tanyakan kepada Ustaz Ustaz salaf kita tidak boleh Kalau didatangkan untuk belajar Al-Quran, ya silakan Tapi bukan belajar Al-Quran kita dengan dia Kita hanya nak dengar bacaan dia dengan diupah Tidak boleh Maka jaga-jaga Ustaz Ustaz kita ni Kalau nak diupah untuk baca Al-Quran Jadi imam, kita fikir dua kali Tak tahu bukunya ada lagi ada di belakang Anda baca sendiri, berapa hujah Uh, dalam Umdatul Qari Al-Aini itu menjelaskan bahawa orang itu dilaknat. Itu dalam Umdatul Qari oleh Al-Aini. Saya menukil. Jadi kalau jadi imam diupah kerana jadi imamnya tak apa. Tapi kalau diupah kerana jadi qari dibaca Qurannya itu tidak boleh. Berbeza kan? Ya orang jadi imam memang diupahlah kerana tenaga dia. Tapi kalau baca Al-Quran, kerana baca Al-Quran itu hukumnya haram. Kita tak kompromi masalah ni. Oh, kita dipanggil untuk jadi imam. Ya. Tambang kita di mana sebagainya tak masalah. Tapi untuk kerana, bacaan itu tidak boleh. Kenapa sahabat kita dipanggil? Kerana bacaannya. Hafiz. Hafiz. Iya. Yang lain tak ada. Di masjid itu cuma dia, tak ada lah dia datang dia dia offer lah. Jadi dia offer. Iya. Tapi dipaca, dia, dia di offer kerana bacaannya. Dia suruh menjadi imam untuk 23 rakaat. Bukan yeah. Ya. Okey, sekarang sekarang diupah kerana kerana apa? Kerana bacaannya. Betul kan? Diupah kerana dia jadi imam baca Al-Quran. Bacaan jadi tak saya dengar. Ya, yeah, kerana bacaannya. Jadi baca kerana sahabat yang diupah tadi dengan panah, apa busar panah kerana bacaan cantik. Tidak boleh saya Kalau dalilnya terlalu banyak, mengambil upah pembaca Al-Quran itu hukumnya haram. Mengambil upah mengajar Al-Quran itu itu halal. Mengambil upah mengajar al-Quran itu disuruh. Apa dalilnya? Ta'allamul Arabiyata wa 'allimuhannas. Innahalughal Quran wa lughal ahlil jannah. Belajarlah al-Quran dan ajarkah kepada manusia. Ataupun pelajarilah bahasa Arab kerana bahasa Arab adalah bahasa al-Quran dan ajarkanlah kepada manusia. Bermana mengajar mengajar Quran dan mengajar bahasa Arab dua-dua itu penting. Tetapi kalau mengambil upah membaca Al-Quran Itu tidak boleh Seperti orang baca kenduri sekarang ya Baca apa kenduri tahlil ya Dia kasi upah apa? Upah makan ha, Itu juga tidak boleh sebenarnya Ya yeah. yeah. ha, Besok masuk ke Youtube Satu lagi kontroversi Kena marah Ustaz Rasul Semua haram semua haram Memang haram Ya <laughs> yeah. Jadi anda sudah menulis benda-benda macam ni InsyaAllah Rujuk semula apa yang kami tulis dan saya rasa sampai di situ Soalan, ada soalan. Teruskan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah hukumnya mengambil upah membaca Al-Quran untuk arwah al di bulan Ramadhan? Bagus. Nanti kita bersabda inna haqqama akad Sesungguhnya upah, habuan, pemberian yang paling patut untuk anda dapatkan itu adalah kitabullah. Daripada hadis itu ulama mengatakan guru cikgu boleh digaji, Tuh, guru kiai boleh digaji, orang yang mengajar Al-Qur'an pun juga boleh digaji, itu juga kita berikan upah. Jadi ada pendapat yang mengatakan sebagaimana yang saya katakan tadi, tapi ada juga pendapat ulama seperti ulama Hanafi yang mengharamkan seseorang mengajarkan Al-Qur'an dengan diupah atau membaca Al-Qur'an dengan diupah. Kenapa? Sebab mengajarkan Al-Qur'an itu adalah kewajiban kita dan juga membaca Al-Quran itu sebagai satu tuntutan yang dituntut kepada kita untuk kita mengongsikan bacaan kita kepada orang yang tidak pandai atau kepada orang-orang yang memerlukannya. Tapi yang muatamat menurut ulama, sebagaimana sejak daripada zaman dahulu, Al-Quran Fa'ur Rashidun, Khalifah yang berkuasa itu justru mendapatkan tunjangan gaji dan upah daripada rakyat dengan yang sumpah membaca Al-Quran, membaca al, membaca al dan dan yang sumpah itu juga kalau kita bagi upah, silahkan saja dengan kita kita menerima dan memberinya ulama mengatakan sebanyak apapun upah yang diberikan kepada orang yang membacakan Al-Quran yang walaupun hanya setakat dengan kulhuallahu ahad tetap saja jutaan triliun kali ganda Al-Quran yang dibacakannya tadi itu lebih abad dan lebih berharga daripada pemberian yang kita